Hai, nak register Grab? Part time ataupun full time? Nak dapat job macam ni? Macam ni? Macam ni? Atau macam ni? Nak dapat income harian macam ni? Macam ni? Atau ini mingguan macam ni? Macam ni pun ada? Nak register sebagai Grab driver ataupun Grab rider? Nak dapat job trip Grab car macam ni ataupun Grab Express begini? Hantarkan nama penuh, nombor handphone, alamat email ke Abang Grabber. Abang Grabber, ingat guys, jangan lupa, jangan cancel ya. Baru saja kita top up RM1,000 kita guys, jadi cash roller masuk account bank kan. Lama. Baru je selesai kan, kita dah transfer guys RM1,000 daripada cash wallet masuk ke Icon Bank lah nanti. Paling cepat 1 hari, 3 hari lah. Selalunya kalau hari bekerja lah kan. So Pak Karim selalu gunakan cash wallet sebagai top up lah guys. Selain untuk potongan shop now pay later ke ataupun potongan loan Grab ke kan, cash wallet juga guna untuk top up. So baki duit selalu Pak Karim tinggalkan lah dalam account supaya senang apa-apa ada top up, ada top up kan. Kalau tak ada susah nak beli-beli leceh eh. Selalu macam itulah guys. Itulah dia, kita dah top up pagi tadi. Ini dia, tengok tadi alhamdulillah 1,000 kita dah masuk dalam bank kita. Okeylah guys, okeylah guys. Contoh macam ni, kau nak top up, top up lah korang punya kredit kredit wallet ni dengan cash wallet. Transfer saja, ada dua pilihan. Sama ada top up with pin, kau boleh lah masukkan pin ni kalau kata kau boleh top up lah. Top up with account, kau beli top up daripada account bank. Account bank pula, account Grab, account cash wallet Grab lah guys. So boleh top up terus. Contoh nak top up berapa guys? Top up lah besar sikit kan. Top up lah 53.73 sen. Top up besar sikit macam ni lah guys. Macam ni bagi besar sikit kan. Okay, bagaimana dah start kerja lah, start kayuhan pada pagi ni. Okay, salam salam sayang semua guys. Semoga korang diberi rezeki yang melimpah ruah hari ni kan. Okay, so itu saja daripada bagaimana. Salam salam sayang. Okay, bye bye guys. Jangan lupa guys, jangan kerja. Teruskan sampai jumpa pagi dengan. Thank you guys, bye bye. Hai, nak register Grab? Part time ataupun full time? Nak dapat job macam ni? Macam ni? Macam ni? Atau macam ni? Nak dapat income harian macam ni? Macam ni? Atau ini mingguan macam ni? Macam ni pun ada? Nak register sebagai Grab driver ataupun Grab rider? Nak dapat job trip Grab car macam ni ataupun Grab Express begini? Hantarkan nama penuh, nombor handphone, alamat email ke Abang Grabber. Abang Grabber, ingat guys, jangan lupa, jangan cancel ya.